Kwane, Jim Patan, Botabo, yes, I can go. Read it, danger. Yeah, us. Yo. I'm going to go to the hospital. Oh, hi. Hi, hi. Ikon ide. Oke, borok. Tine bini blog. Nai mang kena borok jin saya. Har hendak sembono. Bini perang mana no? Alka channel. Alka channel. Angkun sana mesti ya boleh cak di bawah ni guru bela. Guru. Boh hengke guru, trainer. Neng, kok sih ni tak sena? Sena. Yang di sini kita pasang kani cakap kan. Oh oh. Yang sini tak nak tahu. Sar orang payah mana payah nang kap. Busur masal sama kak. Masal time ke sini. Oh. Oh, war, awak di bung tamo. Tamu hujah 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 tamu ni kahit tamu. Ayang kita dah. Bertanah sekarang sebenar. Ya.